Assalamualaikum semuanya, hari ini saya akan merangkum filem The Island yang diarahkan oleh Michael Bay, dibintangi Ewan McGregor, Scarlett Johansson, Shaun Bin, dan Jimon Honsu. Kisah diawali seorang lelaki bernama Lincoln Six Echo bersama teman wanitanya yang berada ke suatu pulau begitu indah ketika mereka berada dalam perahu untuk bersiasia, apabila Lincoln cuba menggapai wanita itu, dia ditarik oleh beberapa orang lalu dia terjatuh dalam laut, Ternyata Linkin cuma bermimpi dan terbangun dalam biliknya, di sini Linkin berada tempat terasing dari dunia luar yang dia tidak ketahui malah setiap penghuni sini juga memakai baju yang sama berwarna putih dan lakukan aktiviti yang sama, mereka juga sentiasa diawasi oleh para pengawal sini untuk berjaga-jaga. Setelah Linkin dan yang lain memasuki elevator, mereka disediakan sebuah loteri yang merupakan sebuah event bagi sesiapa yang bertuah untuk dipilih secara rawak pada waktu tertentu. Sesiapa sahaja mereka akan dipilih, mereka akan dibawa ke suatu pulau yang indah seperti kayangan dengan tujuan mereka akan hidup bebas tanpa berasa risau daripada sebarang penyakit kerana kononnya dunia luar adalah tidak selamat disebabkan suatu wabak yang membawa maut. Salah satu pemenangnya adalah Stakwe the Turtle yang berasa bangga setelah dia dipilih dan tidak sabar untuk pergi pulau itu dan dua pengawal itu cuba menahan gandu tu Eko atas kesalahan tidak mengawal emosi dan mengganggu tenteram di sekitarnya, disebabkan dia berasa kesal yang dia begitu malang tidak dipilih apabila berada sini selama tujuh tahun, lalu dia berdolah dalih dengan dua pengawal itu yang dia kembali bertenang. Apabila pada tahun 2019, kita ditunjukkan suasana mereka yang berada tempat terasing ini dan menjalani rutin seharian mereka seperti bayi kecil, Linkin sedang beratur untuk makan akan tapi Linkin tidak diberikan daging salai oleh Makcik Kentin itu, sehinggalah dia dibantu oleh rakannya yang berada dalam mimpinya bernama Jordan to Delta untuk memujuk Makcik Kentin itu memberikan daging itu untuk berikan kepada Linkin. Tiba-tiba pengawal meminta mereka jaga jarak dan cari tempat untuk duduk makan. Setelah selesai makan, Linkin dipanggil untuk berjumpa Dr. Merrick ke pejabatnya kerana Linkin didapati tanda-tanda yang membimbangkan terhadap tingkah lakunya kesihatannya, dan kerap bermimpi, Linkin sering bermimpi benda yang sama bahawa dia berada di atas bot untuk berkeliling pulau, dan Linkin cuba melukiskan bot yang dia gambarkan, Linkin berterus terang dan mempersoalkan tempat ini terhadap Dr. Merrick, mengapa semua orang sentiasa memakai baju yang sama berwarna putih, dan siapa yang mencucinya kemudian melipatkan baju mereka dalam laci mereka, dan Linkin ingin lebih tahu tentang pulau itu. Dr. Merrick cuba menjelaskan yang sifat semula jadinya merupakan anugerah bagi dirinya selamat dari pencemaran dunia luar, oleh itu Lincoln amat bertuah berada di sini dengan selamat tanpa mempersoalkan kesemuanya, apabila Lincoln selesai melukis, Dr. Merrick tertanya-tanya maksud Renovatio dalam bot itu, tapi Lincoln tidak tahu apa-apa dan ianya sering muncul dalam mimpinya, Linkin diminta masuk dalam wad doktor Mirik untuk merawatnya dengan memasukkan mikrosensor yang dipanggil sinapsis imbasan otak ke dalam tubuhnya, bagi membaca ke seluruh sarafnya dalam masa 24 jam kemudian, setelah Linkin keluar pejabat doktor itu, dia masih mempersoalkan tentang kerja mereka, dari manakah tiup-tiup ini datang dan pergi, Jones hanya menjawab ianya datang dari sana sampai ke sana, dan Jones juga memberitahu rahsia loteri itu kepada Linkin bahawa pemilihan pemenang loteri hanya tipu semata-mata kerana Jones berjaya menyatukan beberapa nombor dan ejaan dari hasil teorinya untuk pemenang seterusnya. Jones berasa yakin yang dia adalah pemenang seterusnya. Tiba-tiba seorang wanita terjatuh kerana dia sedang sarat mengandung menyebabkan semua orang terkejut lalu dia dibawa oleh pengawal untuk hantarkan wad bersalin dan gembira yang dia akan pergi pulau bersama anaknya tidak lama lagi ketika semua orang bertepuk tangan atas kejayaannya Apabila pasukan pembersihan sampai, Lincoln sengaja mencabut alat komputer itu yang mengalami gangguan untuk pergi ke sektor 6 dengan berpakaian khusus untuk melindung tubuhnya dari pencemaran agar dia bertemu salah seorang rakannya yang bekerja sebagai penyelenggara di sektor 6 bernama James McCord atau dikenali sebagai May untuk berborak sebentar. May dihubungi untuk datang memperbaiki komputer ke bilik jururawat itu. Me melihat dua jururawat itu membuka sebuah beg besar yang diisi seorang manusia yang baru lahir, kemudian dia dipasangkan gelang sebagai kod mereka. Ternyata terdapat banyak beg sedang dalam proses penumbuhan tubuh mereka kerana mereka seperti bayi yang tidak tahu apa-apa. Oleh itu mereka sentiasa menjalani pendidikan yang asas seperti pelajar sekolah rendah. Ternyata setiap saluran itu telah mengalir ke setiap nutrition ke tempat Jones bekerja untuk mengembangkan lagi manusia baru. Sementara Linkin masih berada sektor 6, dia melihat serangga lalu dia memasuki kotak macis kemudian masukkan botol dalam biliknya. Linkin cuba memberitahu pada sahabatnya Jordan yang dia telah mengutip rama-rama dari kawasan pekerja penyelenggara yang dipercayai ianya berada dari dunia luar dan masih mempertikaikan keadaan di luar sana disebabkan rama-rama itu bebas dari pencemaran sambil menyimpulkan bahawa dunia luar mungkin dalam keadaan baik-baik saja. Jordan teringin melihat rama-rama yang Linkin simpan sebelum Jordan pergi, namun loteri sekali lagi mengumumkan pemenang seterusnya dan dia adalah Jordan 2 Delta. Linkin berasa kecewa kerana dia tidak lagi bersama Jordan dan berasa gembira kerana Jordan bertuah dapat pergi ke pulau itu apabila dia telah dipilih. Linkin masih tertanya-tanya dengan rama-rama itu. Lalu dia kembali ke sektor enam secara diam-diam untuk melepaskan rama-rama itu dan ianya terbang ke atas sehingga Lingkin berada ke sektor jururawat. Kemudian Lingkin menyamar sebagai nurse untuk masuk sektor ini sehingga Lingkin memasuki wad bersalin setelah dia melihat wanita pada tempoh hari. Ketika wanita itu selesai bersalin, dia diberikan suntikan sehingga dia tewas seketika yang dilihat oleh Lingkin apabila dia merasa terkejut. Lalu bayi itu diserahkan kepada pasangan muda dari seorang wanita yang mirip dengan wanita malang itu. Sin berpindah apabila Stalker 2 Delta terbangun dan keluar dari bilik pembedahan menyebabkan ramai yang panik. Apabila dia terus melarikan diri, para pengawal itu terus mengejarnya dan Linkin bersembunyi atas kekecohan itu sehinggalah dua pengawal itu melepaskan teimbakan dan menariknya. Linkin melihat Stalker 2 Delta di depan matanya sendiri yang dia telah diheret oleh pengawal itu. Sambil menangis, yang dia ingin hidup, tidak mahu mati, dan dia juga ingin pergi ke pulau kerana mereka telah janji. Lalu pengawal itu membantu Lincoln bangun kerana pengawal itu menyangka yang dia bekerja di sini. Lincoln segera melarikan diri untuk kembali sektor mereka untuk cari dan menyelamatkan sahabatnya Jordan to Delta. Dr. Merrick datang ke pejabat bilik pengawal kerana didapati kekecohan sebentar tadi untuk melihat di CCTV, akan tapi Dr. Merrick melihat seseorang yang dia kenal yang berada lorong itu sedang bersembunyi dan dia adalah Lincoln Six Echo, lalu dia mengarahkan semua pengawal cari dia sampai dapat. Manakala Lincoln juga datang ke bilik Jordan untuk menyelamatkannya kerana Lincoln tidak ingin Jordan menjadi mangsa seperti Limah dan Starkweather yang telah terkorban semasa pembedahan yang dilihat oleh Lincoln. Jordan semakin takut dan tidak percaya kerana dia hanya mahu pergi ke pulau. Lincoln cuba menyedarkan Jordan yang pulau itu tidak wujud dan ianya muslihat semata-mata. Para pengawal itu melihat Lincoln dan Jordan lalu cuba menahan mereka, menimbak mereka, sehingga situasi menjadi huru hara apabila mereka berdua terus dikejar oleh pengawal itu. Lincoln dan Jordan tetap dikejar oleh pengawal itu di setiap lorong mereka pergi. Linkin cuba menyerang pengawal itu tapi Linkin dibelasah teruk oleh pengawal itu sehinggalah Jordan membantu Linkin dengan memukul pengawal itu dengan sepanah, apabila mereka berdua melihat sebuah pintu untuk membukanya, mereka terkejut yang mereka telah berjaya keluar dari kurungan itu dan kini berada di dunia luar untuk pertama kalinya mereka melihat bersama-sama, selama mereka berdua terus lari, beberapa orang VIP datang untuk melihat sebuah produk hasil dari Dr. Merrick dipanggil Agnet, ia merupakan rangka organik yang akan tumbuh dewasa dalam masa 12 bulan kemudian dan juga sebagai paru-paru kedua bagi bayi mereka mengikut genetik dan semua agnet ini tidak memiliki sebarang emosi, gembira mahupun berfikir kerana ini adalah produk buatannya. Lalu Dr Merrick bertemu seorang bernama Albert Laurent dari Blackcup Security. Dr Merrick memberitahu Albert yang terdapat dua produknya terlepas dan telah melarikan diri dalam masa 4 jam 36 minit yang lalu. Kemudian Albert mengarahkan pembantunya untuk memburu mereka dari luar. Setelah mereka berdua larikan diri tanpa tujuan, mereka akhirnya tidur suatu tempat untuk berehat dan terbangun apabila motosikal sedang lalu. Kemudian Lincoln melihat papan tanda bertulis Jalan 39 yang sama dengan kotak macis dari rakannya, apabila mereka sampai satu tempat dalam bar, mereka dipandang seperti orang pelik oleh orang sekitar mereka kerana gaya dan penampilan mereka yang tak pernah mereka lihat sebelum ini, Lincoln pergi mencari rakannya iaitu Meg yang berada di tandas setelah diberitahu oleh bartender itu. Meg berasa terkejut bagaimana Lincoln boleh berada di sini apabila ditarik keluar dari jamban untuk tanya soalan mengapa Dr. Merrick menipu mereka dan apa yang terjadi. Lincoln tak sepatutnya berada di luar sini kerana mereka pasti akan diburu. Malah Meg juga kesal kepada Lincoln kerana membawa seorang lagi iaitu Jordan to Delta. Lalu Meg membawa mereka berdua di kediamannya. Apabila Lincoln dan Jordan berada rumah Meg, akhirnya Meg memberitahu perkara yang sebenarnya berkenaan tentang mereka. Mengapa mereka ditipu dan siapa mereka sebenarnya? Kerana mereka adalah manusia klon iaitu manusia bukan nyata atau manusia diperbuat dari sebarang organ dari tubuh asal mereka. Berkenaan tentang pencemaran udara dari sini adalah tipu semata-mata kerana tak pernah berlaku sama sekali. Mereka hanya menakut-nakuti manusia klon dalam kurungan itu supaya percaya dunia luar tidak selamat untuk hidup. Tujuan utama semua penipuan ini adalah keuntungan daripada lingkupan syarikat itu meskipun Dr. Merrick telah melanggar undang-undang kerana tak peduli sesiapa saja akan mati dan mengambil semula organ tubuh manusia, tanpa memberitahu penaja mereka yang dipercayai pemilik tubuh asal daripada tubuh klon itu, Jordan pernah bermimpi yang dia memiliki seorang ibu dan seorang anak yang sedang bermain di ladang, tapi Meg cuba menjelaskan bahawa itu semua adalah memory imprints, sebuah memori yang dibuat-buat untuk mengatur minda mereka secara berulang-ulang dengan cara berlainan sebanyak 12 kali yang sebenarnya tidak nyata, apabila Lincoln dan Jordan mengetahui kebenaran dan fakta ini, Lincoln meminta bantuan Meg untuk bertemu penaja mereka walaupun Meg berasa berat hati kerana Meg juga turut dalam bahaya, akhirnya Meg berjaya mengetahui lokasi penaja Lincoln iaitu Tom Lincoln dan Sarah Jordan yang berada di New York, wilayah L.A., kerana berdasarkan kod namanya Six Echo adalah lokasinya, kemudian mereka diminta tukar pakaian untuk pergi ke stesen, selama dalam perjalanan, Meg berikan kad kredit dan wang tunai untuk mereka bayar atau beli makanan, sedangkan Albert bersama kumpulannya berjaya menjejaki Lincoln dan Jordan menggunakan helikopter dengan mengesankan tenaga haba mereka, setibanya mereka di stesen, beberapa ejen juga telah masuk stesen keretapi untuk bersedia menangkap mereka, Meg menyedari kedatangan mereka lalu meminta mereka lari setelah Meg diteimbak mati. Lincoln dan Jordan cuba melarikan diri dari ejen itu, sehinggalah mereka bersembunyi dalam garaj dan Jordan memegang nail gun. Apabila ejen itu mendekati pintu itu, ianya terkunci dari dalam kemudian dia cuba membuka dari lubang pintu itu. Tiba-tiba tangannya diteimbak dengan paku oleh Jordan mereka berdua melarikan diri lalu mereka berjaya masuk kereta api yang akan bertolak ke destinasi mereka. Jordan berasa takut kerana Meg telah terbunuh, akan tapi Lincoln cuba meminta Jordan untuk bawa bertenang. Sementara itu, salah seorang hacker berjaya menggodam kad kredit milik Meg McCord yang baru saja beli tiket dari stesen kereta api dan Albert memintanya untuk periksa akaun milik McCord. Setibanya mereka di LA, Jordan melihat seorang wanita yang mirip dengannya yang seorang model cantik, lalu mereka pergi ke public phone untuk hubungi penaja mereka. Lincoln tidak berjaya hubungi penajanya kerana tidak terdaftar, manakala Jordan berjaya hubungi penajanya Sarah Jordan tapi panggilan itu disambut oleh seorang budak untuk beritahu yang ibunya sedang sakit di hospital. Jordan berasa terkejut dengan budak itu kerana ia adalah anaknya kerana budak itu menyangka yang panggilan itu daripada ibunya. Hacker itu telah berjaya mengesan lokasi mereka, lalu Albert dan pasukannya bersedia menangkap mereka setelah diberitahu, apabila Linkin melihat Albert sedang menghampiri mereka, tiba-tiba polis itu mengepung mereka berdua kemudian tangan mereka digari dan masuk dalam kereta polis, mereka berdua ditahan atas pertuduhan membunuh seorang lelaki bernama Meg McCord, dan mereka juga akan dibawa ke mahkamah untuk dibicarakan. Pegawai polis itu meminta pegawai forensik untuk memeriksa DNA mereka kerana mereka tiada sebarang kad pengenalan. Albert tak sempat menahan mereka kerana pihak polis terlebih dahulu menangkap mereka, lalu menembak alat pengesan ke kereta itu dan menghubungi Dr. Merrick yang pihak forensik akan periksa DNA mereka setelah dihantar ke makmal sebentar lagi. Sudah pastinya Dr. Merrick dalam ketakutan apabila klien-kliennya akan terlibat atas pembunuhan terhadap manusia kloning mereka. Kejayaannya dan nama syarikatnya turut terlibat apabila ia akan kantoi dan meminta Albert lakukan kekerasan dengan senyap. Linkin meminta pegawai polis itu memeriksa namanya Tom Linkin yang ternyata lokasi penajanya berada tepi pantai San Pedro, namun mereka dilanggar oleh sebuah trak sampai kereta polis itu terbelah. Jordan cuba menyedarkan Linkin yang mengalami peingsan dan keluar dari sini, apabila pasukan Black Security dan pihak polis saling melepaskan tembakan. Albert melihat Lincoln dan Jordan melarikan diri ketika ada kesempatan, lalu dia meminta pasukannya berundur dan terus mengejar dua klon itu. Apabila mereka terus dikejar, Lincoln dan Jordan memasuki sebuah trak pengangkut tayar besi untuk bersembunyi, akan tapi Blacko berjaya mengesan yang mereka berada dalam trak itu. Apabila semua ejen itu terus mengejarnya, Linkin melepaskan ikatan tali untuk langgar mereka menyebabkan satu persatu kenderaan ejen itu terbabas. Linkin juga melepaskan kesemua tayar dan besi sehingga berlaku kemalangan teruk di jalan raya. Albert terus mengarahkan Black Wasp mengejar mereka berdua dan melepaskan tembakan ke arah mereka. Akan tapi Linkin berjaya mengenakan besi sampai mereka terjatuh. Kemudian Linkin dan Jordan cuba memakai Black Wasp untuk bawa pergi. Mereka masih dikejar oleh dua Black Wasp sehinggalah berlaku aksi pengejaran menyebabkan satu Black Wasp terlanggar sebuah LRT, manakala Linkin dan Jordan terlanggar sebuah bangunan yang hampir saja mereka berdua terjatuh di luar bangunan itu. Albert masih mengarahkan dua ejen menangkap mereka dan mereka melihat Linkin dan Jordan bersembunyi di sebalik logo R itu. Begitu juga helikopter itu melihat Lincoln dan Jordan lalu cuba menembak mereka berdua, sedangkan dua ejen juga melepaskan tembakan sampai logo R itu tercabut dan akan terjatuh. Lincoln melindungi Jordan apabila ianya terjatuh ke tapak bina bangunan menyebabkan merosakkan harta benda awam apabila jatuh ke bawah. Manakala Lincoln dan Jordan selamat dari terjun bangunan tinggi yang berbahaya setelah dibantu salah satu pekerja tukang dari situ dan mereka menunggu esok untuk cari penajannya sementara tunggu hujan berhenti apabila mereka sampai lokasi kediaman penajannya Linkin diserang oleh seorang lelaki dari belakang yang mirip dengannya lelaki itu terkejut setelah melihat klonnya dengan wajah yang sama lalu doktor itu memberitahu kepada Dr Merrick untuk menunjukkan yang minder Linkin 6 echo berkembang sepanjang hari seolah-olah dalam masa 30 tahun selama dia hidup 3 tahun menyebabkan dia sentiasa mempersoalkan kesemuanya Namun Dr. Merrick dapat menyimpulkan bahawa ianya adalah memori daripada orang lain setelah minda Linkin berkongsi yang dipercayai adalah minda dari penajanya. Pada masa yang sama, Tom Linkin berjaya membuka gelang kod milik Jordan sambil mencuba menggodanya. Linkin telah tukar pakaiannya sambil berborak sebentar bersama Tom bahawa Tom Linkin suka berasmara dengan wanita dan suka melukis kenderaan seperti motosikal dan perahu kemudian menciptanya untuk kegunaannya. Dan Tom memberitahu maksud Renovatio adalah kelahiran semula dalam perahunya, Lincoln memujuk Tom untuk bantu mereka pergi ke studio berita KNBC untuk bertemu seorang dia kenal yang sama seiras di TV sebagai Presiden US semasa dalam kurungan pada tempoh hari dengan tujuan menyelamatkan bangsa mereka dan juga memberitahu tentang rahsia dalam institut Merrick dan mereka kini dalam buruan oleh sekumpulan rahsia yang menginginkan mereka ditangkap atau dibunuh, Tom akhirnya terpaksa bantu mereka untuk pergi bersama-sama. Akan tapi Tom secara diam-diam menghubungi dari institut merek yang dua klon itu berada di rumahnya. Namun Jordan menyedari sesuatu dari matanya lalu memberitahu Lincoln yang dia seorang penipu. Tapi Lincoln meminta Jordan bersikap tenang dan membiarkan mereka berdua pergi sahaja. Dan Jordan akan duduk sini seorang diri. Lincoln berasa kagum kereta milik Tom dan Lincoln ingin cuba memandunya. Selama mereka dalam perjalanan, mereka berdua diserang oleh pasukan Blackout dan ternyata Tom sengaja bawa mereka ke sini kerana Tom tak mahu mati. Tapi Lincoln terus memecut laju untuk larikan diri sambil bergelut dengan Tom Lincoln dalam kereta, sehingga Lincoln masuk dalam bangunan lama yang diekori oleh Albert dari belakang. Apabila Tom dan Lincoln keluar kereta dan masih bergaduh, Tom mengacukan pistol ke arah kepala Lincoln dan memberitahu Albert yang dia adalah Lincoln dari kloningnya tapi Linkin juga mengaku dirinya adalah Tom Linkin menyebabkan Tom berasa kesal lalu memukulnya. Albert sedikit keliru apabila mereka berdua saling mengaku sebagai Tom Linkin, tapi Linkin berjaya memasangkan gelangnya ke tangan Tom Linkin sehinggalah Albert menimbaknya ketika melihat gelang kot tanpa dia ketahui lalu Lincoln membohongi kepada Albert yang wanita itu telah pergi ke luar negeri untuk mencari penajanya, dan Lincoln tak peduli tentang rahsia pemerdagangan manusia kerana Lincoln hanya inginkan terus hidup. Apabila Lincoln kembali ke rumah, Jordan mengacukan pistol kepalanya kerana dia menyangka sebagai Tom Lincoln, Lincoln cuba meyakinkannya bahawa dia memanglah Lincoln, Jordan mempercayainya yang dia adalah Lincoln ketika merenungi matanya seorang yang jujur, Dr Merrick diberitahu oleh pembantunya untuk bawa ke ward Cloning kerana tiga klon eko iaitu Fortrox, Gamma dan Hilos didapati corak yang sama diikuti generasi seterusnya apabila mereka ada sifat ingin tahu menjadi manusia sama seperti Linkin 6 eko Dr Merrick tidak ingin perkara itu berlaku dan memutuskan menghapuskan dari empat generasi itu termasuklah generasi yang sama ketika berada populasi ini bertujuan untuk tidak mengganggu generasi yang lain oleh itu para cloning akan dipilih kepada pemenangnya dengan jumlah yang banyak untuk pergi ke pulau itu. Para cloning dari empat generasi itu bergembira termasuk rakan Lincoln iaitu John Strieko yang amat bertuah untuk menang sedangkan mereka akan dibunuh sebentar nanti. Sementara itu, Lincoln kini mengambil identiti sebagai Tom Lincoln lalu dia dihubungi oleh Charlie Withman yang bekerja dengan Dr. Merrick untuk meminta maaf apa yang dia alami kebelakangan ini dan juga memberitahu bahawa terdapat kesalahan yang berlaku syarikatnya yang akan diperbaiki berkaitan penarikan balik. Ia bermaksud mengulangi semula terhadap empat barisan produk yang mengalami kerosakan. Linkin diminta hadir untuk teruskan polisi insurans bagi mengimbas ulang DNA-nya untuk menciptakan kloningnya yang baru. Akan tapi Lincoln mempunyai rancangan, iaitu pergi ke institut itu bagi menyelamatkan para kloning untuk melihat kebenaran kerana Lincoln masih ingat selok belok laluan itu agar mereka di bawah keluar, Lincoln segera berkemas untuk bertemu Charlie di Institut Merrick, sedangkan Albert berjaya menangkap Jordan to Delta untuk bawa semula ke Institut lalu dia dibawa ke meja pembedahan untuk mengeluarkan organnya, tiba-tiba Jordan mengeluarkan pistolnya untuk tembak pengawal itu dan menyuruh doktor itu meniarap dan mengambil kuncinya, kemudian Jordan keluar dengan menyamar sebagai pegawai perubatan, manakala Linkin telah bertemu Charlie bagi melihat hasil klon buatannya melalui DNA Linkin, Linkin memukul Charlie dari belakang dan juga menyamar sebagai doktor. Linkin dan Jordan bertemu seperti dirancang apabila Jordan melihat peta laluan yang diberikan oleh Linkin dan Jordan memberikannya kunci pintu keluar dari milik doktor itu setelah itu Dr Merrick mengucapkan terima kasih kepada Albert atas usahanya membawa semula Jordan tu Delta Albert cuba menceritakan yang ayahnya terlibat dalam pemberontakan Brunei ke Nabi sehingga adik-beradik Albert telah ditanda di tapak tangan mereka Albert inginkan jawapan adakah dia ternyata membunuh produk itu demi kepentingan bisnes Dr. Merrick. Merrick cuba menjelaskan yang kloning buatannya adalah manusia tiruan yang tidak memiliki jiwa dan merupakan sebagai alat sahaja. Ianya juga dapat menyembuhkan leukemia bagi kanak-kanak selepas dua tahun kemudian. Apabila doktor itu memberitahu yang mayat Linkin adalah kliennya iaitu Tom Linkin, Pengawal itu segera mengaktifkan bunyi amaran kerana ada pencerobohan dan mengesan terdapat gangguan di bilik hologram, dan ternyata Lincoln cuba memecah masuk bilik hologram kemudian pengawal itu memberitahu kepada Dr. Merrick untuk diperiksa, Jordan mengikori pengawal itu yang membawa manusia kemudian dimasuki dalam satu ruangan untuk memanggang mereka hidup-hidup, Albert tiba-tiba muncul ke arah Jordan untuk menyerangnya, yang ternyata Albert membantu Jordan bagi menyelamatkan manusia klon itu yang hampir akan mati dan mengarahkan pengawal itu membuka pintu untuk keluarkan mereka. Sementara itu, Linkin berjaya masuk untuk cuba matikan pemutus litar itu terhadap kipas besar itu dengan cara menarik tuas itu. Setelah Linkin berjaya menarik tuas yang mengakibatkan tekanannya tinggi dan bergerak cepat, Linkin diteimbak panah oleh merik di bahunya. Linkin juga menyerang kaki Merik sampai terjatuh menyebabkan mereka berdua bergaduh dan Merik membanting Linkin berkali-kali sehingga kipas itu meletup akibat berputar dengan laju yang mengenakan mereka apabila bangunan institut itu bakal runtuh Linkin cuba melarikan diri tapi dia dicegah oleh Dr Merik dan Merik mencekik Linkin sampai tewas akan tapi Linkin melepaskan panah ke lehernya lalu mencekiknya sehingga ruangan hologram runtuh apabila kipas besar terjatuh ke bawah sehinggalah cahaya matahari menyinari ke bawah. Ketika manusia klon melihat cahaya matahari, mereka segera berlari untuk keluar dari bangunan itu, manakala Dr. Merrick mati akibat tercekik apabila Linkin dan Merrick masih sedang bergantung, Linkin cuba untuk naik atas dan sedang berjalan apabila semua klon sedang berlari kemudian mereka semua menikmati pemandangan dunia luar yang tak pernah mereka lihat sebelum ini, dan Jordan bertemu semula dengan Lincoln yang kini mereka berada di luar, Albert juga selamat dari kemalangan di bawah tadi dan berjalan untuk pulang sambil memandang ke arah Lincoln dan Jordan dengan senyuman. Lincoln dan Jordan menaiki perahu yang dipanggil Renovatio untuk mereka bersiar-siar dan mereka juga hidup bahagia bersama-sama.